Jadi mungkin perang, jadi anak song pisang kami di sana banyak tuh pina kita kong macam nak song ribu mana bakku rabu, di muda ni bakku ini nak tuh empatnya nak cok, di muda nak tuh kata kami kuda yang abis dia kuat jahat, di muda song cerangan enam ni kacau nak tuh pina, price rang dia enam nama, gali rang doa, di muda nak song pina kita kong gencum kuda, ribu mana bakku rana kita macam ni.